Assalamualaikum guys. Apa khabar guys? Lama tak jumpa guys. Guys, hari ni family abang ada buat getuk ubi guys. Ni sedikit sebanyak proses dia lah. Ubi tu, nampak ubi tu pakcik abang rebus dulu. Lepas tu kita ketuk pakai ni lumpang. Ni namanya lumpang guys. Ketuk ni daripada zaman atuk arwah atuk abang lagi ni. Dia punya lumpang ni lama dah simpan. Ketuk sampai tekstur dia jadi macam tu. Nampak? Tu ubi tu guys, tak campur apa-apa tau. Tak campur apa-apa tau. Ubi saja. Lepas dah jadi macam tu, kita ambil bulat-bulatkan dia. Lepas tu kita gaul dengan kelapa parut. Kelapa parut tu bubur gula dengan garam sukarasa. Nak bagi dia tekstur, nak bagi dia lemak-lemak ni tu kan. Kalau buat ramai-ramai guys, sekejap je, best. Ha, seorang-seorang penat lah. And tak nak ya nak ketuk benda tu. Lepas tu dia makan dengan gula kat guys. Gula merah tu. Macam makan kuih lopis. Macam tu lah. Tapi ni pakai ubi. Tu pupu-pupu abang kan. Sedap kan? Maknanya first time makan tu. Sedap, bye. Oh, pakcik abang tengah ketuk-ketuk je. Lain semua ni substitute lah. Tengok kan, lepak-lepak sampai serapan. Ni daripada dekat lah. Apa bentuk dia bila dah kita dah kepal tu kan. Tuangkan air gula ni, gula merah. Lepas tu kita makan guys. Punya rasa guys. Aduh man, mantul. Okeylah guys, jangan lupa guys subscribe. Okey. Assalamualaikum. Bye bye.